What is the sound of Korean animal? Dog. Dog is ke. Ke. Mong mong. Mong mong. Cat. 고양이. 고양이. Yaong. Yaong. Chicken. 닭. 닭. 꼬끼요. 꼬끼요. Cow. 소. 소. 음메. 음메. Pig. 돼지. 돼지. 꿀꿀. 꿀꿀. Bird. 새. 새. 짹짹. 짹짹. Tiger. 호랑이. 호랑이. 어흥. 어흥. What is your country's animal sounds?